Pulau Bangko. Pulau. Pulau. Bangko. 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 Pulau. Pulau Bangko. Pulau Bangko. Yeah, betul. Pulau Bangko. Chopstick. Chop. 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 Stick. Stick. Chopstick. Yes, betul. Magnet. Magnet. Ni besi kan? Magnet. Ya, betul. Lebuh raya. Longsor. Lebuh raya. Apa benda ni? Lebuh raya. Jalan raya. Lebuh. Lebuh. Lebur. Lebuh. Lembur. Lebuh raya. Oh, lebuh raya. Ha. Baja tanah. Baja tanah. Baja lantai. Baja tanah. Baja. Baja tanah. Ya, betul. Yes. Lesung batu. Bang, bang. Bang, bang. Lesung batu. Peta dunia. Peta dunia. Peta. Pedang. Peta. Petang. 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 Petang bunga. Petang tula. Petang tula. Congkak. Congsam. Congsam. Congkak. Dua. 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 Tulu keluar. Gua. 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 Tempurung. Gua tipulu. Gua tempurung. Gasing. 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 Pasir. Pasir. Gasing. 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 Yasin. Gasing. Gasing.